basic shape of exponential function. Okay, yang saya buat dalam ni is e to the power of x. Tapi sebenarnya kalau kita punya graph indices pun, maksud saya kalau contoh 2 to the power of x ke 3 to the power of x, e to the power of x, dia punya basic shape semuanya sama. Dia tak ada beza kat situ. Yang berbeza nanti intercept dia pun sama. So dia semua base dia berbeza tapi the shape of the graph still sama lah, dia tak ada berubah. Okay, so untuk first ni kita nak belajar dulu macam mana nak sketch basic shape of exponent. Okay, ada 4 basic shape because of ada sign-sign tu lah. Kita start dengan first function e to the power of x. Okay, so untuk e to the power of x, first we detect the sign dulu. Sign untuk x, kita tengok kat bahagian x. So kalau kat sini x tu positif, maksudnya positif lah dia. Okay, and then kita check pula sign untuk y. So for y, kita mesti check in front of our exponent. Depan e tu. So kat sini in front of e tu kita check pun positif. So it's positif lah dua-dua. Apa guna nak tahu ni? Kita guna dia untuk nak lukis graph. So bila x kita positif, saya mark x tu positif, y pun positif, maksudnya dia mesti duduk from the first quadrant. Sebab x dengan y dua-dua positif. Okay, so kat first quadrant ni, kita plot one point, the furthest point of our first quadrant. Titik paling jauh sekali yang awak boleh mulakan kat dalam first quadrant tu. Titik paling jauh ada kat sini. Saya ambil kat atas ni lah. Itu titik paling jauh saya boleh. Okay, so from there kita akan tarik the graph menghampiri paksi x. So saya tarik approaching x-axis. Dia takkan langgar, dia approaching je. And that is the basic shape of e to the power of x. And then kita kena cari intercept lah. Intercept dia kalau e kuasa kosong, awak akan dapat 1. And this shape sama je untuk 2 to the power of x, 3 to the power of x. Intercept dia pun akan sama sebab kalau 2 power of x, 2 power 0, dia akan intercept kat 1 kan. 3 power of x pun 3 power 0 akan intercept kat 1. So shape dia semua sama. Okay, itu baru first case. E to the power of x. Now, e to the power of negative x. So kita check our sign. In this case, x is negative. Y in front of e positive. Okay, so bila x negatif, y positif, dia akan bermula dekat second quadrant. So repeat the same step, plot the furthest point on second quadrant. Saya ambil titik paling jauh and then approaching x-axis, sama juga, dia takkan pintas paksi x. So tarik menghampiri paksi x. Dia terbaliklah dengan e to the power of x tadi. And then intercept dia still sama kan? Dia still e to the power of negative 0. 1 lah kat situ. Okay. Now, third case. Negative e to the power of x. So, our x here is positive. Y negative. Sebab depan e tu ada simbol negatif. So, kalau x yang positif, y kita negatif, the furthest point yang kita kena plot would be lies on fourth quadrant kat sini. So, apply the same concept. Tarik tu menghampiri paksi x. Dia ibarat macam pantul kat paksi x dah daripada e to the power of x daripada graf atas tu. So, now negative e to the power of 0. So, pintasan kita akan jadi negative 1. And then last one, negative e to the power of negative x. So, x is negative, y pun negatif. Sebab depan x tu ada negative sign, depan exponent pun ada negative sign. Graf kita akan bermula dekat third quadrant. Sebab dua-dua negatif sekarang ni. Saya ambil plot point paling jauh on third quadrant and then tarik approaching x-axis.
So, dia punya intercept pun samalah. Negative e to the power of negative 0, kita akan dapat negative 1. Okay. That's basic shape untuk graph exponent. Ada 4 basic shape lah. Okay. Tapi soalan takkan sesenang ini. Soalan akan ada lah nanti plus minus something kat kuasa ke, plus minus something selepas exponent tu. Yang tu kita belajar next kelas lah macam mana kalau ada adjustment kat dalam function. Ini sekadar basic shape untuk exponent. Okay. Kita pergi last one sikit lagi. Basic shape untuk log function pula. So kalau log dengan ln, shape of the graph akan sama. Maksud saya, dia valid lah untuk log of x. Tak kisah base berapa pun. Ataupun ln of x. Most of the time soalan exam awak keluar ln lah. Dia tak keluar log. Dia suka keluarkan ln. Sebab ln ada kaitan dengan eksponen. Okay. So, sama juga kita akan ada 4 basic shape of graph untuk log ataupun untuk ln. Konsep kita check sign. Sama konsep macam tadi. Okay. Untuk x sama je. Kita akan check sign untuk x. In this case, our x is positive. So, dia jadi positif. Untuk y, kita akan check in front of ln. Kalau tadi di check depan eksponen kan? Sekarang kita check depan ln tu. So, sekarang ln kita positif. So, dia jadi positif juga. Okay. So, for the graph, sama juga kita check quadrant tu. Kalau x positif, y positif. So, dia bermula dekat first quadrant. Okay. Yang terbaliknya kat sini, now kita akan tarik graph tu vertically. Approaching y-axis. Dia langgar pula paksi x tapi dia menghampiri paksi y. So, kita akan macam tarik nak buat huruf L lah. Tarik ke bawah. So, our graph jadi something like this. Sebab dia menghampiri je paksi y. Dia takkan langgar paksi y. Kalau eksponen tadi terbalik. Dia langgar paksi y. Menghampiri paksi x. So macam mana kita nak cari dia punya intercept? Sekarang because it's x intercept. So ln of x equal to 0. X akan jadi e to the power of 0. So the intercept dekat 1. Okay. Kita pergi yang kedua, negative ln x. So, our x here positive, y negative. So, dia akan bermula dekat second quadrant. Salah. Fourth quadrant. X kita positif. Saya terbalik label paksi ke? Salah label paksi. X positif. Y negatif. So, dia bermula dekat fourth quadrant. Sorry. So, ingat. Fourth quadrant tarik menghampiri paksi Y. Approaching Y-axis. Dia macam nak lukis huruf L lah macam tu sebenarnya. Graph ln ni. So, intercept dia kat tempat yang sama lah. Still 1. Okay. Third function, we have ln of negative x. So, x is negative, y positif sebab depan ln tu positif. So, now x negative, y positif, dia akan bermula dekat second quadrant. So, second quadrant approaching y-axis. Kat sini kita ada ln of negative x equal to 0. Negative x is e to the power of 0. So, x akan intersect dekat negative 1. And then last one, negative ln of negative x. So, for both x and y, we have a negative sign. So, they start on the third quadrant. Furthest point on third quadrant, tarik approaching y-axis. Samalah, intersect dia still dekat negative 1, tak berubah. And that is the 4 basic shape of log function ataupun ln function. Dia sama konsep macam eksponen, cuma jangan salah tarik lah. Nak tarik approaching paksi x ataupun approaching paksi y.